وعلى اله وصحبه سبحانك ما علمتنا لنا من كان تتبعنا وهداية قوة لا حول ولا قوة إلا لا حول ولا قوة إلا اللهم انا من

Dan demikian lagi sunat meniga-nigakan daripada membasuh dan bergosok dan menyelat dan menyelat sekalian rambut. <coughs> uh, dan demikian lagi uh, sunat menegak-negakan Uh, menigakan tu daripada membasuh. Ha, basuh pun disunatkan menigak dan bergosok-gosok pun disunatkan tiga kali. Uh, menyelat sekalian rambut, sekalian bulu itu pun disunatkan tiga kali juga. Maka cara dia dia katanya seperti disilat uh, disilat disilat silat rambut kepalanya tiga kali. Kemudian dibasuh tiga kali. Kemudian digosok tiga kali. Ha, itu rupa aa, contoh bagi katanya meniga-nigakan pada basuh, pada gosok, pada menyelat. Jadi <coughs> menyelatkan rambut tu pun tiga kali. Selepas tu basuh pun tiga kali. Ha, selepas tu gosok pun tiga kali. Kem, maka kemudian maka dikerjakan pada mukanya demikian juga. Hmm. <coughs> kemudian uh, kemudian, uh, kemudian Uh, maka dikerjakan pada mukanya uh, demikian jua. Uh, jadi tiga kali juga pada masa pada ketika basuh di muka. Uh, sekiranya kalau ada bulu kat muka tu lah. Uh, <coughs> kemudian dikerjakan pada uh, uh, ke uh, sekali lagi kemudian maka dikerjakan uh, dibuat uh, pada mukanya demikian jua. Uh, jadi tiga kali. Uh, selepas tu, maka uh, kemudian dikerjakan pada segala badannya demikian itu juga uh, demikian itu juga yang ini tiga kali juga seperti dibasuh pihak kanan uh, pihak kanan sebelah hadapan kemudian sebelah belakang uh, dan uh, kemudian sebelah kiri pihak depan Uh, kemudian pihak uh, sebelah pihak belakang uh, kiri uh, maka dinamakan pada perbuatan uh, maka dinamakan sekali itu panggil kata sekali maka di perbuatan uh, di perbuat diperbuatnya eh. Uh, maka diperbuatnya Uh, yang kedua uh, yang kedua kalinya kali yang kedua lah dan ketiga kali ini kali yang ketiga uh, seperti itu juga seperti yang pertama jadi <coughs> uh, yang pertama kita basuh kat kepala menyelak kat kepala kemudiannya kat muka aa uh, Tiga-tiga kemudian tuang kat belakang, kat dada sebelah kanan. Uh, tuang kat belakang, sebelah kanan. Uh, diikuti sebelah kiri, depan belakang. Uh, lepas tu turun sampai ke bawah. Lepas tu uh, sembilan gosok. Uh, tiga kali. Uh, itu dibilang satu kali. Kemudian uh, tuang kat kepala pula kali yang kedua. Uh, turun sampai ke muka, kat belakang depan. Uh, kat dada depan kanan. Uh, sebelah kanan depan, sebelah kanan belakang, sebelah kiri depan, sebelah kiri belakang. Ah uh, terus sampai ke bawah. Uh, dua kali. Maka kali yang ketiga pun demikianlah. Ah uh, jadi mengikut tertib tu ah uh, sekali lalu ah uh, satu kali sekali lalu satu kali dibilang. Ah uh, bagi cukup tiga kali. Ah uh, itu satu kaifiat atau dibasuh pihak kanan pada hadapan tiga kali. Kamadin sebelah belakang tiga kali. Kamadin sebelah pihak kiri uh, pada hadapan tiga kali. Kamadin sebelah belakang pihak kiri tiga kali. Uh, begitu pun boleh. Uh, uh, cara begitu pun boleh. Uh, jadi... Kita basuh kepala tiga kali, basuh di muka ketiga, tiga kali. Lepas tu aa, sebelah kanan dan aa, sebelah depan kanan tiga kali. Belakang kanan tiga kali, aa, depan kiri tiga kali, De, aa, belakang kiri tiga kali. Lepas tu aa, turun sampai ke kaki tiga kali. Aa, itu dua cara. <coughs> Adapun pun cara yang pertama sekali sampai habis. Ha, mulai pula ha, sekali sampai habis. Ah ha, katanya maka kedua maka kedua kaifiat ini hasil sunat meniga-nigakan pada mandi. Ha, jadi kita buatlah mana-mana dua kaifiat dua cara tadi tu maka hasil sunat meniga pada mandi. Hmm, maklum ya. Maka jika ia mandi di dalam air yang tenang, Uh, maka hasillah meniga itu dengan akakkan kepalanya uh, dan memindah dua kakinya atau dengan berpindah daripada satu tempat kepada satu tempat yang lain uh, maka jika mandi ia, ia seorang <coughs> uh, jika ia, ia seorang mandi di dalam air ini air yang banyak uh, nah yang tenang, aa, maksudnya tenang tu tidak berlari seperti dia mandi ke dalam kolam masalah seperti dia mandi ke dalam kolam aa, memanglah kolam tu air tidak berlari, air yang tenang aa, maka nak bagi tiga tu sebab dia tidak tuang, aa, sebab dia menyelam maka nak dapat tiga kali tu yang mana tiga kali itu sunat caranya dengan akak kepalanya dia menyelam ha, lepas tu di akak kepala ha, lepas tu ha, dan memindahkan dua kakinya ha, pindah ha, dua kakinya berjaga ke depan ke ke belakang ke kiri ke kanan katalah atau dengan ha, itu satu cara kalau kita mandi dalam kolam <coughs> air yang tenang jadi kita sendirilah kena pindah. Kita sendiri kena pindah. Aa, jadi maknanya kita menyelam, kita akak kepala daripada air. Aa, kemudian pindah dua kaki ke depan kau, atau ke belakang kau, ke kiri, ke kanan ke ikutlah. Aa, jadi satu kali, ha, lepas tu menyelam pula. Ha, akak kepala pindah pula. Aa, maka jadilah tiga kali. Uh, atau dengan berpindah uh, daripada satu tempat kepada tempat yang lain Kalau tak akak kepala kita menyelam lama dalam air uh, Kita duduk di satu tempat, pindah kepada tempat yang lain Tak nanti jauh, Sy tak syarat jauh uh, Kita berjaga kepada satu tempat, kita berjaga kepada satu tempat Cukup tiga kali, hasil tiga kali basuh, tiga kali mandi jadi maknanya kita kena berpindah memindahkan diri kita aa, daripada satu tempat kepada satu tempat untuk nak hasil tiga kali dengan sebab air itu tidak berlari. Jadi kalau kita duduk di tempat yang sama maka tak jadi berpindah, tidak jadi bertukar, tak jadi bersalin air yang kena kat badan kita. Aa, sebab kita menyelam ada di dalam air yang tenang kalau kita duduk di satu tempat jadi air yang melikungi badan kita tu air yang satulah. Ha, sebab tu kalau kita pindah ke kanan sikit ke ke depan sikit tu maknanya jadi ha, bertukar air pula yang ada kat, yang melikungkan badan kita. Ha, Semualah kalau kita basuh kaki, kita basuh tangan ha, kat dalam air yang tenang, ha, kita gerakkan tangan kita, kita gerakkan kaki kita tiga kali bergerak, maka hasil tiga kali basuh pada masalah hudud. Aa, contohnya kita selamkan tangan kita, kita dalam kolah masalah, kita gonjangkan tangan kita uh, satu, dua, tiga, aa, maka dah hasil basuh tiga kali. Aa, sebab tu ada sebuah masjid aa, dalam di, di, di Indonesia, dia uh, dia tempat basuh muka dia buat satu kolah lepas tu basuh muka basuh tangan sapu kepala tukar uh, tu kat kolah itu lepas tu apabila basuh kaki dia tak guna batil uh, jadi tempat lalu nak keluar pada kawasan kolah tu, ia ada air yang sampai dua kolah tu. Uh, maka berjalan dalam air. Uh, berjalan dalam air. Ha, uh, maka tiga kali selam, ha, uh, selam, akak selam. Ha, uh, sambil dalam keluar, uh, jadi basuh kaki. Uh, itu satu kehebatan masjid. Uh, rasanya masjid lama juga masjid. Uh, dia jadi maknanya tak payah cebok dengan batil basuh kat kaki lah. Uh, sudah sapu telinga. Uh, nak keluar daripada kawasan kolah tu berjalan di dalam air kata air dia tu lebih kurang sakat betih. Ha, maka berjalan dalam air ha, agak katanya boleh tiga jakah maknanya ha, kedua-dua belah kaki tu dapat dia di tiga kali basuh. Ha, maka <coughs> dengan sebab air yang tenang tu untuk nak salinkan air yang melikungi badan kita tu mesti kita memindahkan. Ha, berpindahkan badan kita. Ha, ha, tak tak syarat kena jauh lah. <coughs> dan jika air itu deras mana air yang berlari aa uh, memadalah tiga kali itu dengan tiga tiga kali lalu air atasnya atas badan uh, kalau kita menyelam uh, jadi kalau sakat sakat leher saja tu kepala tak terbasuh pula Ha, tapi kalau kita menyelam, kita diam di dalam air supaya air itu yang, la, yang lalu ha, sentuh badan kita pergi, yang lain pula datang, yang lain pula datang. Maka dat itu jadi mananya tak berhajat kepada berpindah tempat. Nah, contohnya kita mandi dalam sungai ataunya anak sungai, kita menyelam. Jadi tak payah kita bergerak, tak payah kita berpindah tempat. Ha kita diam, agak katanya air itu dah bersalin. Ha maknanya ah ha, memanglah air sungai, air anak sungai itu dia dia selalu mengalir begitu. Ha mengalir begitu. Jadi maknanya ha, bertali-talinya begitu. Apabila kita duduk diam begini, ah ha, sekejap ha, air ha, datang yang lain pula datang kena badan kita yang lain pula datang kena badan kita aa, agak katanya tiga kali lalu air atas badan kita maka dah hasil tiga kali hmm itu sekiranya kalau kita mandi menyelam di dalam air yang berlari ha jadi maknanya tak payah kita berpindah aa, sebab air itu akan bertukar pada badan kita aa, dengan sendiri sebab dia tu mengalir Uh, tapi kalau air yang tenang tidak berlari uh, maka uh, jadi air itu tak berlari kalau kita duduk di satu tempat tu air yang sama saja yang melingkungikan badan kita hmm. <tuh> dan demikian lagi sunat mengekalkan niat pada hukumnya daripada permulaan mandi hingga kesudahan. dan demikian lagi sunat mengekalkannya. Niat. mengekalkan niat pada hukumnya dengan maknanya jangan kita niat berhenti daripada mandi. jangan kita niat berhenti daripada mandi, memutus berhenti memutus daripada mandi. Uh, nah, mengekal tu de, uh, pada hukumnya, hukum niat. Uh, dengan mananya jangan kita niat nak berhenti uh, daripada permulaan mandi hingga sudah. Uh, hingga kesudahannya kesudahan mandi. mandi Hingga sampai meratai seluruh badan. Artinya hingga cukup tiga kali. Uh, begitu. Jadi bukan maksudnya saja aku mandi, saja aku mandi sampai kesudah ingat begitu. Bukanlah. Aa, jadi jangan ingat nak berhenti daripada mandi. Itu mana mengekalkan dia. bahasa Arab katanya idamatun niyati. Ha, macam sama lah. Macam solat. <coughs> solat tu ha, mengekalkan niat. Mengekalkan niat maknanya selama mana tak tak selesai kita beri salam, kita tak tak nak berhenti solat. Ha, begitu tapi masa kita sol kita niat sebenarnya pada masa takbiratul ihram ha sajaku solat ha aku sembahyang ha kita niat begitu pada masa takbiratul ihram itu niat sebenar itu niat betul-betul niatlah pada masa takbiratul ihram ha lepas selepas pada takbiratul ihram pada hukumnya kita di dalam niat solat pada hukumnya kita di dalam niat solat walaupun kita tak terlekat dah kepada perkataan niat dalam hati kita ha, kepada makna niat kepada niat dalam hati kita kita baca cha kita alhamdulillahirabbil alamin ha, kita tadabburkan makna bacaan kita zikir kita ha, tapi ha, pad, tapi pada hukumnya kita dalam keadaan dalam mengekalkan niat Ha, pada hukumnya begitu Selama mana tak ada ingat dalam hati nak berhenti Belum pada selesai Itulah pada mananya kita mengekalkan niat Dengan mananya <coughs> Kalau kita sembahyang Sembahyang-sembahyang ha, ha, Kita usalli Kita takbiratul ihram Kita niat sebenarnya di situ ha, Maka Sembahyang-sembahyang Boleh satu rakaat Maka ingat berhenti Uh, ingat dalam hati katanya eh bererti solat ha uh, maka itu memutuskan solat itu tidak mengekalkannya jadi dalam solat itu uh, dalam solat itu kalau tidak mengekalkan niat maknanya batal solat ha uh, wajib mengekalkan niat ha uh, tapi bukan rupa katanya saja ku solat zuhur saja ku solat fardu zuhur sampai keberi salam uh, bukan begitu ha uh, maknanya niat yang sebenarnya pada masa takbiratul ihram ha, patut dalam sama tara kita nak beri salam yang pertama tu aa, jangan niat nak berhenti daripada solat jangan niat nak memutuskan solat berhenti itu memutuskan aa, itu pada hukumnya kita mengekalkan niat aa, <tuh> aa, sini pun sama Uh, pada masalah mandi tu, dia katanya sunat mengekalkan niat. Memanglah kita niat mandi tu pada permulaan kita basuh. Lepas tu, uh, selama mana tak selesai daripada mandi, jangan ingat nak berhenti. Jangan ingat nak berhenti. Walaupun kita berhenti tuang kat badan sekalipun. Tapi tak niat nak berhenti. Uh, contohnya, <coughs> macam wuduklah sebab dia mewalat tu tak wajib. Uh, ha, nah, mualat tu tak wajib bagi orang yang yang sejahtera, orang yang tidak ada penyakit salisil baul, maka mualat tu adalah sunat. Maka walaupun kita berhenti sekalipun tapi hati kita tak niat nak berhenti, maka boleh kita tambung. Ha, boleh um, apabila kita nak buat kita sambung. Sebab tu pada masa wuduk <coughs> Uh, kita ambil wuduk uh, selepas pada kita niat memanglah niat pada basuh muka uh, ah aku mengam, uh, mengambil saja aku mengambil wuduk masalan kita niat lepas tu basuh muka uh, basuh tangan selepas pada basuh tangan tiba-tiba tetamu datang ada orang datang kat rumah kita uh, tekan loceng masalan kita tak sapu kepala pergi sambuk yang tetamu datang tapi hati kita lepas dia balik kita nak sambung duduk. jadi tak ada niat nak berhenti maka apabila selesai hajat kita kita pergi ke tempat air sapu kepala basuh kaki boleh solatlah walaupun perbuatan kita tu berhenti tapi hati kita tak ada niat nak berhenti maka Selepas tu kita boleh samung tubuh, sapu kepala, basuh kaki Tapi kalau kita selepas pada basuh tangan masalah Kebetulan ni ada orang datang kat rumah aa, Kemudian aa, kita ingat dalam hati berhenti dulu lah ambil wuduk wudu. ha, Ingatlah hati nak berhenti, nak memutuskan Maka apabila selesai urusan kita dengan dia aa, Maka apabila kita nak ambil wuduk tu mesti diulang basuh muka balik. Ha niat balik. Nak sambung dengan yang dulu tu tidak boleh. Ha sebab hati kita dah niat berhenti. Ha tu maknanya berhenti itu ha, menafikan mengekalkan niat. Ha, mandi pun gitu juga. Ha, contohnya kita sedang mandi janabah. Ha kita tuang kat kepala. Aa, kita tuang kat kepala aa, Niat kat kepala Apabila sampai kat kepala tu Tiba-tiba ada orang datang kat rumah aa, Dia tak boleh nak tunggu lama kita aa, Bagi selesai mandi Dia tak boleh sebab dia ada ada Urusan lain sibuk lagi aa, Maka aa, kita berhenti dulu Berhenti perbuatan tu Tapi hati jangan niat nak berhenti aa, Ingat nak sambung balik aa, Maka selepas urusan dengan dia tu aa, Kita terus sambung lah Ah uh, begitu. Adapun solat tu tak boleh nak buat begitu sebab solat mesti mualat. Uh, semayang zuhur dua rakaat ada orang datang berhenti uh, lepas tu uh, sambut tetamu sekejap um, sambung balik uh, tak boleh tapi wuduk manik boleh nak buat begitu uh. <coughs> dan sunat mualat pada mandi seperti pada wudhu. Bagaimana ha, sebagaimana pada wudhu tu mu, ha, sunat mualat ha, dan mandi pun ha, sunat mualat juga. Maka faedah dia katanya sunat mualat pada mandi seperti pada wudhu ni seperti mualat pada wudhu. Seperti pada wudhu ni seperti mualat pada wudhu. Aa, dengan mana apa makna kata seperti mualat pada wudhu Jadi mananya aa, pada dhabib Nak jadi putus ke tidak putus mualat aa, Kita maklumkan pada bab wudhu tu Sakat mana nak kira katanya putus mualat Sakat mana tidak putus mualat Sekiranya kalau kita basuh muka Kalau wudhu lah Uh, kita basuh muka selepas pada basuh muka uh, kita sambung dengan basuh tangan uh, belum pada air kat muka itu kering maka itu masih adik masih jadi mualat lagi ha uh, serta cuaca tu sederhana uh, bukan terlalu panas bukan terlalu angin kalau terlalu panas, kalau terlalu angin tu dia, dia cempak kering. Ha, kita kita kira katanya cuaca tu sederhana. Ha, nah, kalau sejuk pun lambat kering juga. Nah, kalau terlalu panas, terlalu aa, berangin, aa, maka cempak kering juga. kita, maka kita kira cuaca tu sederhana. Ha, kita dapat basuh tangan belum pada kering air kat muka. Maka itu dah hasil mualat. Ha, sekiranya kalau kita dapat basuh tangan tu selepas pada air kat muka dah kering, kira katanya putus mualat. Ha, maka pada masalah mandi pun demikian jugalah. Ha, masalah mandi contohnya kita tuang kat kepala, ha, kat muka. Ha, kemudian kita berhenti. Berhenti tu sekejap. Sebelum pada air kat muka kita nak kering. Jangan kira kat kepala yang ada rambut itu dia, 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 dia lambat sikit nak kering katanya kat muka tu ais belum kering aa, dengan cuaca yang sederhana aa, maka kita sambung balik itu tidak putus mualat. Maklum pada bab wuduk sana. <coughs> dan menghadapkan ke aa, ke kiblat dah dan sunat ketika kita mandi itu kita menghadap kepada jihad kiblat menghadap kepada pihak kiblat. Ah sekiranya kalau mungkin, kalau mungkin kita nak buat begitu, maka sunat kita mengadakan kiblat sebab kiblat tu adalah ah bagi orang beribadat. Maka kita mandi, kita mengambil wuduk satu bagai ibadat. Ah wuduk satu berjenis ibadat mandi pun ni. Ha, ah, mandi pun satu jenis ibadat sebab mandi wajib mandi, atau mandi sunat. Ah, mandi sunat Jumaat sunat raya pun sama. Ah, maka ibadat kita ah, <coughs> ah, lain pada solat tu maka sunat mengadakan kiblat. Sebab tu nak baca Quran pun sunat mengadakan kiblat. Ah, nak ambil wuduk nak mandi pun sunat mengadak kiblat. Nak berzikir pun sunat mengadak kepada kiblat. Dada kita ni lah. Uh, apa tu apa dia lagi nak berdoa uh pun sunat menghadap kepada jihad kiblat juga. Uh, badan kita ada pun tangan tu tangan kita tadah ketika berdoa uh, menghadap ke langit. Tapak tangan kita tadah tu uh, jangan buat begini menghadap kiblat jugalah. Aa, uh, kita badan kita dada kita menghadap kiblat tapi tapak tangan kita menghadap ke ke langit sebab langit tu kiblat bagi doa. Uh sebab tu setengah-setengahnya nabi tu berdoa dengan keadaan dia tu lenggak ke langit. Ha sebab langit tu kiblat bagi doa. Tapi badan kita menghadap ke kiblat pada masa kita berdoa. Lah. Hmm. dan sunat menghadapkan ke kiblat. Ha. Dan keadaan tempat yang tiada tercampaikan dia padanya aa, perciknya. Maka ini pun sunat juga. Kita duduk, aa, kita duduk ke, kita berdiri ke di suatu tempat. Agaknya tempat yang kita berdiri atau tempat kita duduk mandi itu aa, air percik yang turun kat lantai tak kena tak naik balik kat badan kita ha, dia lebih laginya orang zaman dulu dia tak ada semen, ha, kalau mandi tak tanah begitu ya ha, maka kita duduk, ha, jadi mana kalau kena kat tanah, boleh jadi kat tanah tu ada najis ke, itu jadi kesusahan pula, kena basuh pula ha, nah. ha, tapi kita sekarang tu kita mandi di atas ha, di atas batu, di atas semen ha, jadi mananya air yang turun kat lantai tu tak jadi kotor uh, maka sekiranya uh, dia katanya kita duduk tu di tempat yang uh, ti, uh, yang tiada tercampai tidak terkena tidak tercampai, tidak terkena akan-akan seorang padanya pada tempat tu perciknya uh, air yang mengincik uh, air yang uh, turun kat lantai dia aa, naik balik kena kat badan kita. Aa, sebolehnya begitu. Tapi dia tak mengapa <coughs> kalau kira sah sol sah mandi ke tidak kalau ada ada kena air percikkan tu aa, maka tak mengapa sebab nanti kita tuang balik. Aa, kita basuh balik. Itu tak mengapalah tapi mem membawa kepada kena guna air yang banyak kita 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 tuang ke atas air turun ke ke tanah a percikan dia tu naik kena badan kita kena tuang pula Aa, jadi kena tuang nak mandi lagi tuang nak buang percikan tu lagi Aa, jadi kena guna air yang banyak sebab tu sunat tu kita duduk jadi tempat yang tinggi sikit Aa, kalau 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 mandi di atas tanah masalan kita duduk atas kayu ke masalan atau kita berdiri di atas kursi ke masalah apa-apa benda yang yang tinggi sikit daripada tanah. Uh, supaya uh, apabila kita tuang kat badan kita sebelah atas tu percikkan tu tak naik kena kat kaki kita. Uh, begitulah. Hmm. <tuh> uh, tu ada orang-orang dulunya kat telaga tu dia ada kayu besar-besar uh, tak kat tepi telaga tu. Ha, buka pun ha, kena supaya apabila nak mandi janabah dia naik atas kayu tu ha, berdiri atas kayu itu supaya ha, nak mengelak daripada kena pencikkan air hmm. <coughs> dan sunat bahawa ada tempat tersembunyi, tempat yang kita nak mandi itu pula ha, tempat yang tersembunyi. ah ha, kalau sekarang tu kat rumah masing-masing tu ialah bilik mandi ha, tutup pintu ah ha, dining sepa, ha, ada ada dining ah ha, ha, empat pehok lagi pula ada pintu ha, siapa lalu kat tepi pun tak boleh nampak kita duduk mandi kat sebelah dalam ha, itu kena cara ha, itu kena dengan cara dia ni ha, sebab sunat kita pilih tempat untuk kita nak mandi tu tempat yang tersembunyi Uh, tempat yang tersembunyi maknanya kalau orang kat tepi tu dia tak nampak. Uh, maka uh, comel lah kalau kita mandi dalam bilik mandi tu. Uh, <coughs> supaya uh, kenapa sunat kita pilihkan tempat tersembunyi supaya, supaya memeliharakan atas menutup aurat. Supaya meleherakan atau menutup aurat. Atau uh, auratnya, aurat seorang memandi Atau memakai sesuatu yang menutup aurat. Uh, jadi kalau kita tak mandi tempat sunyi, ada orang lain bersama juga. Uh, mandi kat padang ke masjid atau kat koloh, kat masjid uh, masjid kita mandi kat situ orang lalu pergi sana orang lalu pergi mari ada orang kat kat ada orang kat situ jadi pada kita kita ketika kita mandi tak boleh nak buka aurat ha, jadi ha, kurang selesa lah kita nak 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 gosok nak apa tu lebih-lebih ha, laginya lagi nya kat kemaluan tu jadi kurang selesa lah ha, jadi susah ha, sebab kalau tidaknya kena buka aurat orang, orang ada ha, <tuh> Walaupun sama-sama lelaki, sama-sama perempuan pun tak boleh tengok orang uh, lelaki, tak boleh tengok orang lelaki. Uh, antara pusat dan lutut itu kalau orang lelaki, orang perempuan pun sama, orang perempuan uh, pun sama. Uh, <coughs> uh, kalau tidak pun kena pakai pakaian yang boleh menutup orang. Uh, ada Adapun jika ada di sana, yang di tempat mandi. Uh, orang haram atas mereka itu memandang aurat. Uh, adapun jika ada di sana di tempat mandi. Ada orang yang haram atas mereka itu atas orang memandang kepada memandang aurat, memandang kepada auratnya aurat seorang yang mandi. Uh, orang yang haram memandang adapun suami isteri tak haram ha uh, nah. memandang kepada aurat suami ha uh, memandang kepada aurat isteri itu tidak haram ha uh, yang lain ha uh, orang lain ha uh, nah. uh, dan tiada mereka itu memejamkan mata uh, dan tiada mereka itu orang orang yang haram memejamkan mata mereka itu daripada melihat melihat ke aurat orang yang mandi maka menutup aurat itu wajib atasnya atas orang yang mandi ni maknanya kalau kita nak mandi kalau kita nak mandi kita pilihlah tempat tu yang boleh menutup boleh melindungkan daripada Uh, daripada mata orang mata orang uh, supaya mereka tak nampak aurat kita jadi boleh kalau nak mandi nak buka aurat tak pakai baju tak pakai kain nak telanjang pun boleh sebab kita dah di dalam bilik seorang-seorang <tuh> tetapi kalau kita mandi kat koloh kemasalan orang ada, orang lain pun ada sekiranya kalau kita buka aurat akan terzuhir aurat kita di depan orang Uh, atau kalau nak kalau kita nak buka arat pun boleh, nak telanjang pun boleh tapi janjinya orang yang yang lain tu pejam mata. Jangan tengok atau yang paling belakang. Ah uh, uh, begitu. Uh, kalau kita nak buka arat pun boleh kalau tempat orang ramai. Tapi yang lain tu Mesti paling kat lain pe, Artinya pejam mata Maksud pejam mata daripada melihat tu Tak tengok lah Tak tengok kepada orang kita uh, Maka Dia katanya menutup aurat itu Wajib atasnya ha, Sekiranya kalau kita mandi Ramai-ramai Tempat ramai-ramai begitu Seperti tempat madrasah Seperti pondok ha, Mandi di tempat Satu tempat beramai-ramai Maka kalau kita nak bukakan orat untuk nak merata, nak gosok, nak apa aa, Nanti terbuka depan orang Maka tak boleh nak buka Tak boleh nak buka orat Orat aa, tak boleh nak buka orat aa, Maka sekiranya kalau nak buka juga aa, Mesti orang lain tu pejam mata atau berpaling kat lain aa, <coughs> Maka boleh nak buka orat Ha, kalau tidak wajib menutupkan aurat ketika mandi. Ha, itu. Ha, sebab tu kalau kita nak nak buka aurat tu bagi bagi tahu kat kawan, ha, bagi dia paling kat lain ke masalah atau bagi dia pejam mata, ah ha, boleh. Ha, nak terbuka aurat tu ha, walaupun nak telanjang sekalipun uh, tapi orang ada, tapi orang dah pejam mata. Itu serahkan dia. Nak pejam sengoti ke, nak pejam tipu-tipu ke, ha, itu serahkan dia. Tapi kita suruh dia pejam mata sekejap. Kita nak buka harap. Uh, untuk nak, nak, nak apa dia? Untuk nak meratakan air. Uh, <tuh> Sebab tu kalau kita mandi di tempat yang tersembunyi, seperti dalam bilik mandi itu, jadi tak, tak payah sibuk dengan orang lain lah. Eh tak payah tak tak ada kebimbangan takut orang nampak orang kita ke masalah anak suruh orang lain pejam ke sebab kita seorang-seorang hmm <coughs> uh, gitu uh, dia katanya adapun jika ada pun jika ada di sana orang yang haram atas mereka itu atau orang tu memandang auratnya dan tiada mereka itu mereka tak sanggup nak penjam mata maka tutup aurat kita tu wajib uh, sebab tu uh, sekiranya kalau bab solatnya uh, sekiranya kalau satu jemaah itu semuanya Sepuluh uh, 10 orang tu masalah dia semuanya tidak ada pakaian tidak ada pakaian, semuanya semayang dalam keadaan telanjang ke semuanya. Dengan sebab tidak ada siapa yang ada pakaian Maka boleh nak solat berjemaah pun boleh Tapi kena pejam mata lah. Makmum di belakang pejam mata Supaya tak nampak orang imam Semayang semua dalam keadaan telanjang Aa, Dengan sebab tidak ada pakaian Tapi mesti kena pejam Kalau buka mata nanti nampak orang Aa. <coughs> Aa, Masalah harus seorang mandi bertelanjang Uh, pada tempat uh, pada tempat yang sunyi daripada manusia. Hmm. Mandi dalam keadaan dengan keadaan telanjang walaupun satu pakaian pun tak ada kat badan. Boleh. Uh, walaupun satu sekalipun tak ada. Uh, tapi syaratnya nak telanjang tu pada tempat yang sunyi daripada manusia. Ha contohnya kat bilik mandi. Artinya kita duduk kat satu tempat, kat pulau masalah. Ha di pulau itu tidak ada manusia melainkan kita atau isteri kita. Ha kita seorang saja atau kita bersama dengan isteri kita. Ha maka kalau nak mandi telanjang pun boleh sebab manusia lain tak ada manusia yang yang haram memandang kepada aurat kita tu tak ada ha, walaupun tidak jadi bilik mandi pun tak kenapa. Ha, jadi binatang tak kira. Ha, bagi dia nampak pun tak tak salah. Ah ha. ha. tu maknanya harus seorang tak kira lelaki perempuan mandi bertelanjang ha, pada tempat yang sunyi daripada manusia. Uh, walaupun tidak ber, berbilik sekalipun Tapi janji tempat kawasan kita mandi itu Manusia lain tidak ada Atau di depan orang yang harus memandang Akan dia akan orat Akan seorang ini akan orat seorang Seperti isterinya, ini uh, Isteri, suami isteri tidak ada orat uh, Nah Uh, tidak ada orat bagi suami, nisbah bagi isteri. Tidak ada orat bagi isteri, nisbah bagi suami. Jadi dua orang ni tidak ada orat. Jadi mana seluruh badan masing-masing tu boleh tengok. Uh, tidak haram memandang uh, atau gundik jenis hamba perempuan. Uh, nah, atau gundik atau hamba perempuan uh, bagi seorang. Ha, maka itulah mereka yang harus memandang kepada aurat yang kata tidak ada aurat tadi itu isteri artinya gundik hamba perempuan ah ha, ha, dia katanya tetapi menutup aurat itu afdal hmm. tetapi menutup aurat itu afdal Uh, walaupun harus haruslah uh, dalam di tempat kita mandi itu tak ada orang yang ha, uh, tidak ada manusia uh, artinya ada pun ada isteri yang tak yang tak haram memandang kepada aurat kita sebab tidak ada aurat antara suami isteri uh, tidak ada aurat yang wajib ditutup di antara suami isteri Maka walaupun harus sekalipun tetapi kalau nak tilik kepada yang afdal Maka afdal ni kita menutupkan aurat juga Jadi mandi di dalam bilik mandi sekalipun afdalnya kita menutupkan aurat juga Pakailah kain aa, <coughs> aa, boleh menutupkan aurat kita aa, Itu lebih afdal aa, Jadi dapat pahala jugalah aa, kita pakai afdal tu Maknanya kalau kita telanjang tak ada dosa, tak ada pahala. Tapi kalau kita tutup orat, walaupun uh, di tempat yang sunyi tadi, dapat pahala. Uh, sebab kalau, sebab supaya nak nak meraihkan kepada malaikat. Uh, sebab kalau kita telanjang, malaikat lari. Uh, tapi kalau kita mandi dalam keadaan tutup orat, uh, malaikat Ha, boleh duduk dekat bersama dengan kita. Ha, begitulah. Ha, Abi dan harus pula ia ia seorang. Ini tak kira orang lelaki orang perempuan eh. Bertelanjang. Tak nak pakai pakaian. Ini bukan masalah mandi. Dalam ha, tengok dia katanya dan pula harus ia ia seorang tak kira lelaki perempuan Uh, bertenanjang pada tempat sunyi daripada manusia. Ha, uh, dah. Tapi manusia yang haram tadi dah. Ha, uh, manusia yang manusia yang apa dia tadi? Uh, manusia yang haram memandang kepada orang. Ha, uh, kalau ada isteri tak mengapa. Uh, ada suami, ada isteri tak mengapa. Ha, uh, dengan ha, uh, harus bertelanjang tu dengan sekurang-kurang gharat. Dengan sekurang-kurang tujuan. Tujuan nak telanjang. Mana sekurang-kurang, mana alasan tak kuat pun boleh nak telanjang. Contohnya kita dalam aa, kat bilik kita musim panas. Ah, panas berpeluh masalah. Ah, tu dia ada seperti kepanasan. Ah, udara panas kita dalam kat bilik kita. Aa, tidak ada orang lain, hanya ada kita seorang atau kita bersama isteri, suami, isteri. Aa, maka kalau rasa panas, pakai baju panas, aa, maka buang. Ha, tu maknanya alasan sikit-sikit pun boleh jadi aa, apa dia? Ha, segenar alasan tu maknanya sekurang-kurang gharap, sekurang-kurang bertujuan. Kenapa kau aa, tak tak pakai baju, tak pakai kain? panas. Ha, kalau orang tanya ya, tapi tidak ada orang lah pada masa tu. Ha, kenapa? <coughs> Kau tidur pakai seluar pendek dalam bilik eh, panas. Ha, <coughs> atau menyapu. Ha, atau nak nak bekerja nak menyapu ha, bilik kemasalan. Nanti kalau pakai pakaian ha, itu jadi kotor kat pakaian pula. Ha, kita buang ha, pakai seluar pendek ke masalah ha, pakai seluar pendek tapi janjinya jangan ada orang yang haram memandang kepada aurat kita ha, seperti dalam rumah kita tutup pintu apa semua orang luar tak nampak ha, kalau nak telanjang pun tak ada masalah ha, tapi janji bagi ada lah tujuan apa tapi bukan sampai kepada tahap darurah barulah boleh telanjang bukan begitu alasan sikit-sikit pun boleh lah Ha nah tapi saja-saja makro juga. Ha, saja-saja tak ada alasan apa Panah pun dah, nak buat nak menyapu, ha, nak basuh ke masalah tak ada alasan apa tak boleh juga. Ha nah. Ha tapi tak sampai haram makro juga. Ha tapi sini kalau ada hal alasan sikit-sikit pun dah boleh. Ha seperti kepanasan ha, dan menyapu nak sapu bilik ke ha, dan mandi dan lain lagi dan lainnya lain pada kepanasan apa-apa saja tapi alasan sejuk tak kan nah alasan sejuk kena selimut alasan panas tak apa tu apa dia lagi nak nak bagi nak bagi kena angin kat badan ke masalah nak bagi isteri urut seluruh badan ke masalah nak bagi suami urut kat seluruh badan jadi ada pakai pakaian tu susah nak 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 urut juga. Ha, maka boleh ha, nak nak nak, nak ciumkan ubat ke masalah. Ha, nak ciumkan ubat bagi isteri suami ke masalah. Ah ha, suami isteri nak cium ubat ke masalah ah ha, boleh nak panjang. Jadi mana yang tak mesti sampai tahap darurah sangat-sangat hajat tu bukan. Ah ha, ajak sikit-sikit tujuan sedikit ha, pun boleh tak boleh nak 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 ah ha, boleh duduk kalau tak pakai kalau pakai baju pakai kain pun boleh panah pun boleh soba lagi tapi nak bagi selesa apa dia ah ha, telanyang ah ha, lebih lagi zaman dulu tu kipas aircon pun tidak ada ha, tapi janji jangan ada orang yang uh, memandang haram memandang ke aurat dia ha, kepada auratnya ah ha, begitu Uh, maka untuk hari ini kita fikir di situ katanya dan sunat menjadikan bijanu yang luas uh, pada pihak kanan wallahu alamin alhamdulillah hamdan ni once meneshponul wa billahi ismihi radhi billahi hamdulillahi wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in Allah nqta' alayna afutha mari innallahu rizkul banin riqalkal واجعل عملنا خالصة لوجهك الكريم اللهم إنا نستودعك ما قرأناه وما قصناه وما سمعناه فردد علينا وابتعد إلى سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على والحمد لله